suasana puasa. Ingin kita cari pahala. Tapi banyaklah cobaannya. Di antara kita. Rio, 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 Ramadan. Oh mari saksikan telatah kami. Rio, Rio, Ramadan. Itu. Nak pergi mana ni kalang kabut? Jangan keluar dululah. Duduk lama-lama kat masjid pahala tau. Hari ini kita ada hal anak kita yang kerja kat Dubai nak balik hari ni. Sama macam mana akak. Anak akak pun nak balik ni hari. Setahun dia belayar. Ya. Tapi akak relax saja. Langsung tak sibuk-sibuk pun nak sambut dia balik. Alah, dia dah biasa keluar, masuk. Keluar, masuk. Dah setahun dah. Daripada muda sampailah ke tua. Ui, seronoknya. Tentulah dah banyak negeri pergi. Banyaklah punya negeri. Bertuah, Kak. Mesti macam-macam barang yang Kak dapat. Macam anak saya, kalau dia balik, ada aja barang yang dibelikan saya. Beg, kain, selendang. Tapi anak akak ni lain macam sikit. Dia tak suka bawa balik barang. Tapi dia suka habiskan barang kat rumah. Waalaikumsalam anak mama. Dah sampai airport? Oh, mama tunggu dekat rumah ya. Kali ni anak akak mesti bagi akak barang. Kita jalan dulu ya. Yes, Acim dah tak ada tagging. Acim dah bebas. Acim dah boleh buat apa Acim suka. Yes, alhamdulillah. Yes. Alah, kejap aja. Tak lama lagi, masuklah balik. Ma. Kali ni Acim betul-betul tak nak masuk balik, Ma. Acim sumpah, Ma. Sumpah. Alah, Acim. Tembok tu kan, dia dengar dah beribu kali tau. Acim selalu cakap, Mak, Acim tak nak masuk balik. Acim tak nak masuk balik, Mak. Tapi, tak sampai 3 bulan, tuk-tuk, masuk balik. Lah. Mak tahu kenapa jadi macam tu. Semua ni Mak punya pasal. Pasal pula Mak punya pasal? Acim tahu tak? Daripada muda, Mak doakan Acim mulut Mak ni sampai berbuih tahu. Daripada umur Acim 20 tahun, sampailah 50 tahun. Understand? Yalah. Tapi Mak tak doakan untuk Acim sungguh-sungguh. Mana Acim tahu Mak tak sungguh-sungguh? Sebab doa seorang Mak untuk anak mesti makbul. Ini Mak doakan untuk Acim tak menjadi jadi. Dah 10 kali Acim keluar masuk, keluar masuk. Memang, Mak tak sungguh-sungguh. Sebab Mak dah give up dengan Acim. You understand or not? Mak, Mak tak boleh give up, Mak. Kita ni orang Islam. Tak boleh sekali-sekali kita berputus asa. Al-Acim, kalau orang tak tahu, orang kata, Ustaz manalah tu yang berbual? Tahan, bekas banduan. Mak, Acim kat dalam, Acim kena drill. Belajar agama. Kalau tak masuk kat kepala Acim ni pun, tak tahulah, Mak. Okey, baik. Daripada hari ini, Acim jangan harapkan Mak berdoa untuk Acim seorang je. Acim pun doakan untuk diri Acim sendiri. Lepas doa, usaha. Jangan tinggal doa je.
Yalah, Mak. Tapi Mak janganlah marah-marah. Acim kan baru balik. Dah, Acim nak makan, pergi ambil nasi kat dapur tu. Ni Mak masak lu asam pedas. Your favorite. Tapi mandi dulu. Bawa hapak je. Banyak sangat ni. Kan tak lama lagi I dah puasa. Tapi cuma siang aja kan? Malam I dah boleh makan macam biasa. Betul. Tapi bila I puasa, I rasa macam satu bulan I tak boleh makan. Tahun ni baby dah kena puasa. Pasal baby dah Islam. Sebab tu kita kena nak puas-puas. Eh, alamak. Ibu I call. Hello? Ah, ibu. Tak, kita tak lupa. Besok Faris bawa Vicky jumpa ibu, okey? Ah. Okey, bye ibu. Bye. Alamak, ibu ingat sih. I ingat nak buat bodoh je. Risau ah. Eh, kenapa you risau pula? I dah ready. Ibu you boleh tanya I apa saja. I can answer. Betul ke? Okey. Then kalau ibu tanya, kita puasa boleh berkomo-komo mulut atau rinse our mouth. Boleh tak? No problem. Asalkan jangan telan air. Bagus, bagus. Boleh tak kalau kita pergi injection? Boleh. Sebab injection masuk dari kulit. Bukan dari mata, hidung, mulut atau telinga yang ada opening. Wah, bagus. Satu lagi soalan. Boleh tak kita merokok bila puasa? No, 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 no. No merokok dalam bilik. Kalau nak pun nak kena berdiri jauh-jauh. Makan chewing gum. Langsung tak boleh. Tak kiralah. Puasa ke tak? B, itu bukan hukum puasa. Itu undang-undang Singapura. Oh lah. Sorry, I forgot. Mak! Mak! Mak, bangun, Mak! Mak, Mak jangan mati, Mak, bangun! Mak jangan mati, Mak! Mak! Mak, bangun, Mak! Mak, nanti akan achieve seorang-seorang, Mak! Mak, bangun. Kenapalah kau ni, Cim? Mak tertidurlah. Eh, Mak, bangun. Mak masih hidup. Eh, kenapalah kau ni? Rimaslah, Mak. Mak. Acim janji, Acim tak akan sesiakan hidup Acim lagi, eh? Bagus tu. Jangan mungkin janji. Ya, Mak. Acim janji. Acim takkan sisihkan itu Acim lagi. Janji tahu. Ya. Okey. Nak pergi mana tu? Acim nak masuk sambung tidur lah. Tidur? No. Pergi solat. Sekarang juga solat. Okey. Acim solat, eh? Betul. Alalah. Nganak. Alalah. Okey. Nen. B, you confirm pastel sibu 100/100%. You are perfectly right, baby. Lepas tu, ibu you akan suruh kita kahwin time tu juga. Trust me. Then, kita cari wedding planner. Bestnya. Tak sabar nak kahwin. Ni, you ni. Where's your mom?
So, this is Vicky. So far, I've seen you on your IG Reels or TikTok. Apa khabar, Aunty? Saya harap Aunty sihat walafiat. Oh, boleh cakap Melayu. Ya, Aunty. Duduk dulu. Aunty nak ke dapur. B, one point up. Ibu suka pasal baby pandai cakap Melayu. Well done, baby. Ibu. Vicky tu baik orangnya. Sayang mak bapak dia. Kerja dia pun bagus. Pangkat dia tinggi. Dia pun penyayang orangnya. Bukan sayang orang je. Binatang pun dia sayang. Tak lama lagi kita akan sambut bulan puasa. Bulan Ramadan nanti. Aunty nak tanya pasal cara puasa, peraturan puasa, semua saya dah tahu Aunty. Aunty bukan nak tanya pasal tu. Ibu tak nak tanya pasal tu. Pasal hukum-hukum puasa ni semua, Vicky kan dah belajar dalam kelas. Betul tak? Abi, ibu nak tanya pasal apa? 2 minggu lagi kita akan sambut bulan Ramadan. Aunty nak Vicky resap suasana Ramadan. Sampai hujung Ramadan, Vicky datang balik jumpa Aunty. Oh, Aunty nak kahwinkan saya dengan Faiz? Bi. Faiz. Sorry, ibu. Aunty nak Vicky bagi tahu Aunty apa itu semangat Ramadan. What is the spirit of Ramadan? Okey. Tahun ni Ramadan tahun ini, Persatuan Jana akan buat macam-macam program. Programnya bukan saja banyak tapi tip-top. Kita akan buat program mana untuk membangunkan ummah. Biar kita jadi ummah yang maju, yang berjaya dunia dan akhirat. Bagus tu Tuan Haji. Pakai nampak semakin harumlah nama Persatuan Jana kita. Mesti, pasti. Sure, Zaz. Tengoklah siapa yang pegang Persatuan Jannah ni. Dah 20 tahun. Tuan Haji Hashim ni lah yang pegang. Kalau orang lain, hancai. Betul tu. Fikir senang ke nak jadi pengerusi? Kerjanya tak seberapa, gaduhnya je lebih. Satu lagi. Kita boleh jalankan projek sedekah. Boleh, Mel? Projek tak biasalah kita buat. InsyaAllah tak ada masalah pun. Bagus. Abang. Tuan Haji, apa kata tahun ni kita buat projek fresh yang lebih progresif? Projek yang dapat beri faedah bukan saja pada fakir miskin. Projek untuk anak-anak muda. Kita tarik perhatian diorang, ajak mereka terlibat dengan kegiatan kebajikan kita. Saya sebenarnya lebih suka balik kepada fitrah. Biar kita fokus dengan orang-orang susah. Kita disuruh puasa ni pun supaya kita tahu derita fakir miskin. Tapi tak salah kan kalau kita luaskan projek kita sikit. Saya cakap tak mahu lah. Kita buat projek kita macam biasa sudah.
Yang penting kita kena tingkatkan kerja-kerja kita. Awak tak ingat ke? Tahun lepas, bubur kita tak cukup. Tiga orang tak dapat makan. Kalau diorang komplain MOM, busuk tau nama jannah. Faham tak? Sejak bila pula MOM jaga bubur masjid? Dan tahun ni kita kena kerja keras. Dan saya akan letakkan matlamat kita iaitu 0 mistake 100% rahmat. Zaz. Asyik, lu hantar itu beras. Tak ada baik punya. Banyak buruk tau. Itu banyak ulat. Gua tak mau ada sama lu lagi lah. Macam-macam. Susahlah. Okey lah. Lu angkat sini lah. Saya nanti tengok, periksa lah. Tengok macam mana okey ke tak okey lah. Okey, bye. Tuan Haji Hashim. Awak ni terlari-lari macam ni. Sebenarnya, saya ada perkara nak cakap Tuan Haji. Macam perkara sulit je. Memang sulit. Itulah, berat saya nak cakap Tuan Haji. Pasal apa? Pasal apa? Saya nak ambil cuti no pay leave masa bulan puasa nanti. Alamak. Awak orang kuat saya tau. Itulah, sebenarnya mak saya baru jatuh. Dia sekarang ni telantar, Tuan Haji. Itulah, saya nak jaga dia ni. Awak tak ada adik-beradik lain ke? Sebenarnya, saya yang berebut nak jaga mak saya, Tuan Haji. Tuan Haji pun tahu kan, kita kalau jaga orang tua kita, hidup kita barakah, rezeki kita murah, Tuan Haji. Ya, betul. Betul juga cakap awak tu. Baiklah, awak ambil liftlah. Terima kasih, Tuan Haji. Hello. Okey, set. Kita jual burger kat bazar. B, dari tadi dia tengok sana, tengok sini. Belinya tidak. B, you tahu kan, tempat paling sibuk masa bulan Ramadan ialah... Tada! Gelang! Jadi, kalau kita nak tahu semangat Ramadan, kita mesti hangout kat sinilah, baby. Betul. Masuk akal. Tapi kan, B, bulan ni I tak boleh hangout. Banyak kerja ai. Tak apalah, baby. It's okay. I boleh ajak my best friend. Okay. Dahlah tu, bang. Tak payah nak risau sangat, tak ada main. Mana boleh. Kalau saya nak capai 0% mistake, 100% rahmat, saya kena cari orang kuat yang boleh buat kerja-kerja si Mael tu. Apa buat dia sendiri apa yang mampu?
Hei, awak nak suruh saya buat kerja-kerja si Mail tu? Mana boleh? Saya ni pengerusi terhormat, respectable. Ha. Ampun. Sekejap. Sekejap. Anak kita tu selalu buat kerja persatuan kan? Oh. Apa kata kita tarik dia buat kerja-kerja si Mail tu? Idea. Okey, kerja sukarelawan. Tapi mana boleh Alik sahut kerja Ismail? Berat, Tommy. Lagipun Alik ada kerja sendiri. Alah, apa salahnya buat kerja kebajikan lebih sikit masa bulan Ramadan? Nanti, Alik boleh dapat bidadari kat syurga. Syurga tu nanti. Alik tengah fikir pasal sekarang ni, Mi. Astaghfirullahaladzim. Hei, kita tinggal ke akhir zaman, Danili. Lagipun, Alif kena tukarlah mindset kawan-kawan Alif. Mindset apa? Mi, Mi tahu tak? Kawan-kawan Alif semua tengok Alif bukan pasal Khalid yang ni tau. Mereka tengok Khalid. Khalid, anak Haji Hashim Amin, pengerusi Persatuan Jannah. Khalid, anak Junipah, wanita berpengaruh dalam masyarakat Melayu. Kalau satu hari Khalid menang anugerah, mereka akan kata yang Alif dapat sebab Alif ni anak Abi dengan Umi. Anugerah, eh? Anugerah apa? Ha? Sebenarnya apa yang dalam otak Alik sekarang ni? Bagi tahu dengan Umi. Tahun ni bazar Ramadan full force. Jadi Alik nak enjoy bazar ni dengan kawan-kawan Alik lah. Astaghfirullahalazim. Dia kejar bazar. Umi ni suruh Alik kerjakan ganjaran pahala Ramadan. Berkanda-kanda tau pahalanya. Umi, tahun depan Ramadan lagi apa? Ambut! Alik garanti ke Alik boleh jumpa Ramadan tahun depan? Umi, doakanlah Alik panjang umur. Eh? Ah, dah lah. Umi pergi berbala dengan Abi tu. Eh? Sayang Umi. Abang. Saya dah semak semua fail-fail Persatuan Jannah ni. Besok saya nak awak beritahu Halid bila dia balik kerja, bawa fail-fail ni pergi Persatuan. Bang. Ayang rasa kan, bang? Janganlah pakai Halid jadi orang kuat abang. Bahaya. Bahaya? Awas. Danger. Tanggungjawab yang abang nak bagi Halid melibatkan duit, melibatkan kuasa. Nanti orang mirah mata, abang. Ha. Orang cakap, abang, senanglah dia pilih anak sendiri. Ha, dia buat suka-suka hati dia. Silap-silap, jawatan abang boleh kena rampas. Eh, tak ada siapa yang boleh rampas jawatan saya. Saya nak jadi pengerusi sampai mati. Amboi. Kalau macam itu, abang janganlah bagi peluang untuk orang fitnah abang. Jangan pakai Alik. Tapi saya perlukan orang untuk buat kerja-kerja si Mail tu. Alah, apa susah. Kita cari aja orang baru. Pakai media sosial aja, abang. Ha, biar ayang yang post. Abang jangan risaulah benda-benda ini semua. Eh, abang. Dah ada orang respon. Cepatnya. Ada lagi. Bagus. Besok juga kita interview diorang. Terima kasih kerana meluangkan masa. Nanti pihak Persatuan akan hubungi awak. Kalau Tuan Haji Hashim pilih saya, saya tak kasih zero mistake 100% rahmat. Saya upkan lagi zero mistake 10,000% rahmat. Wow, speaking. 10,000% rahmat.
Terlebih-lebih. Cukup sampai habis lepas bulan puasa. Buat bekal. Jadi lepas Ramadan ni boleh slow down sikit amalan tu. Eh. Tak ada gini. Awak balik dulu. Nanti saya ataupun pihak persatuan akan hubungi awak lah. Kalau awak berjaya. Oh, telefon eh? Jangan lupa telefon lah. Ada nombor telefon ni? Ada. Telefon eh? Muna, you datang sini pasal nak tolong I. Bukan sibuk nak makan. Hola, it's Muna, not Mina. I'm here at Geylang Serai, surrounded by food and food and food. Fasting month is coming, so be quick. Come here and grab as much food as you can. Adios. Babe, kenapa sibuk cakap pasal makan? Masa Ramadan nanti, semua gerai pun masih ada. I know the stalls will be here, but I can't eat freely, like now. That's why kita nak kena puasa. Biar kita ingat orang susah yang tak boleh makan freely. Ah, macam you ni sekarang. I always think of the poor, tau. You mana tahu? Nak tak? Nak. Shim, every day, you have to check the list of the food over here and the drinks. You have to lay them out nicely to attract buyers. Understand? This I understand, Mr. Desmond. Good. You can start work tomorrow. Thank you. Wah. Banyak akak beli barang? Barang-barang ni nak buat kenduri. Akak nak buat kenduri kesyukuran. Anak akak yang baru balik tu baru dapat kerja. Dapat kerja? Selama ni dia tak kerja ke? Tak. Maksud akak, dia baru dapat kerja baru. Oh, kat kerja baru tu nanti dia akan keluar negeri lagi macam dulu ke? Taklah. Dia tak keluar lagi. Oh. Ya dahlah, dah petang ni akak nak masak dulu, balik dululah. Ayolah. Hello. Eh, Desmond ah? Ah. Ah, ya, Hashim Bakar. Ya. Yesterday I come ah. Eh, I think ah. I don't want to work. I quit ah. Quit. Hashim. Kau dah kenapa, Cik? Kenapa kau tolak kerja tu? Eh, engkau tu ada rekod. Bukan senang nak dapat kerja tahu. Acim tak suka kerja tu, Ma. Eh, suka tak suka, Acim kena tolak tepi. Kalau Acim tak kerja, Acim curi lagi macam dulu. Tapi kerja tu tak suci, Ma. Tolak barang, angkat barang, tak suci apanya. Ma, Acim kena angkat dia. Acim angkat aja, bukannya Acim minum pun. Kalau Acim dah angkat, makna Acim subahat lah. Eh, kalau Acim tak kerja, Acim mencuri, itu lebih salah lagi, tahu tak? Ma, Acim nak cari tempat kerja yang suci. Give up Mak dengan Acim. Itu barang-barang kenduri itu Mak beli. Ha? Mak bagi-bagikan dengan jiran-jiran sebelah. Atau Mak bagi kucing makan dekat bawah blok. Dapat pahala. Ma, tak payah bagi oranglah. Acim kan boleh makan. Oh, Acim nak makan, eh? Ya. Sendiri cari duit.
Saya tak fahamlah dengan lelaki Kak Pa ni. Calon kedua tadi bagus tau. Ha, ada kelulusan. Pandai pula tu. Dia tolak juga. Apa sebabnya? Entahlah. Dia kata pasal anak dia ramai. Nanti kalau kita buat majlis, dia bawa semua anak-anak dia, habiskan makanan kat situ. Dan lepas tu nanti anak-anak dia buat kecoh sampai Tuan Haji tak boleh buat kerja persatuan dia. Merepek kan Kak Pa? Dah tahu merepek. Kenapa kau tak cakap sendiri dengan Tuan Haji? Tolong cakapkanlah. Apa? Tuan Haji cakap kalau tak ada orang, saya ni kena sawuk kerja Mail. Mana boleh macam ni Kak Pa? Dia sibuk nak capai matlamat dia. Lepas tu kaki tangan dia semua jadi korban. Tak boleh macam ni. Saya dah tak boleh tahan. Nah, faham tak? Tak boleh tahan. Tuan Haji Hashim. Jangan marah. Saya cuma cakap je. Tak ada niat. Betul kan Kak Pa kan? Kak Pa kan? Saya cuma cakap je. Saya tak ada niat nak. Cik, macam mana cik tahu nama saya? Awak ni siapa? Hai. Tadi cik baru sebut. Hashim. Ya. Ni datang sini nak apa eh? Saya nak minta kerja yang cik letak kat luar tu. Oh, bagus. Apa tunggu lagi, Mut? Bawalah dia pergi jumpa Tuan Haji sekarang. Sini. Kita dah cakap banyak pasal kerja. Sekarang kita cakap tentang peribadi awak pula. Gini, Tuan Haji. Tuan Haji, saya ni jenis yang tak boleh tengok orang minta tolong. Kalau orang minta tolong, saya macam mana pun mesti nak tolong. Dahsyat. Besar betul pengorbanan awak ni. Mulia betul hati awak. Cuma hari ini kita tak dapat tengok dokumen-dokumen awak. Saya minta maaf dah sangat. Kalau nak saya boleh balik. Tak apa. Tak ada betul. Saya boleh balik. Saya boleh dapatkan dokumen-dokumen yang betul-betul fit tu, paper tu semua. Woi, banyak pengalaman awak Banyak Tuan Haji. 30 tahun. Hebat. Zaz. Ya. Jadi besok awak boleh mula kerjalah. Terima kasih Tuan Haji. Besok jam 8 saya sampai. Pagi ke malam? Pagi dah Tuan Haji. Kalau tak ada apa-apa saya balik dulu. Tak ada apa-apa lagi. Terima kasih. Sama-sama. Terima kasih. Akhirnya Tuan Haji, kita dapat juga. Ini semua berkat hasil kesabaran saya tadi. Itulah. Saya tak pernah jumpa pekerja yang begitu bagus sekali. Serba-serbi. Girit. Good. Best. Zaz. Bila cakap, tenang je. Telus je. Rendah diri pula tu. Sejuk perut mak dia mengandungkan dia, kan? Tapi orang yang bayar dia tu mesti dah banyak pengalaman kerja, kan? Mestilah Kak. Dah separuh abad dah. Dulu dia kerja apa? Saya terpikat sangat dengan perangai dia sampai terlupa nak tanya dia kerja apa dulu. Peliklah, bang. Kalau dia dah biasa kerja, kan? Kenapa dia nak ambil kerja sementara yang kat sini je? Dahlah, awak jangan fikir-fikir lagi. Saya dah interview dia pun, dah bagi dia kerja pun. Saya suka dengan semua sikap dia. Best, good, girik. Betul tu Tuan Haji. Orang dia sopan santun, ikhlas. Pendek kata, semua-semualah positif. Itulah. Agaknya orang yang nama Hashim ni memang best lah.
satu je cara Vicky boleh serap semangat Ramadan. Dia kena bergaul dengan orang yang berpuasa dan dalam masa yang sama jalankan kebajikan masa Ramadan. Jadi, aku terfikirkan kau, Lid. Aris, memanglah tiap-tiap bulan puasa aku tolong-tolong kat Persatuan Jana tu. Tapi bila Pat bawa girlfriend kau tu, aku macam tak ngertilah. Aku harapkan kau je, Lid. Aku nak kena be overseas. Kau tolong aku sekali ni je. Aku balik pada Sweden, aku belikan kau present. Kau cakap je, apa kau nak? Bolehlah, Lid. Please, Lid. Kau ni, kau nak kahwin aku yang kena torture, betul tak? Yeah, thank you, Lid. Stop, stop! Fast lah. Kami suka nak pergi kerja. Jangan-jangan besok tukar fikiran pula. Tiba-tiba tak nak kerja lagi. Taklah, Ma. Acim suka tempat kerja Acim ni. Nama dia je dah suci. Persatuan Jana. Syurga nombor satu. Lagipun, bos Acim tu baik gila, Ma. Dia suka sangat dengan Acim tau. Acim suka pasal Acim dapat buat kerja-kerja suci. Kasih makan orang susah, kolek sedekah. Acim tak akan tinggalkan Persatuan Jana ni. Baik. Acim buktikan cakap-cakap Acim tu pada Mak. Okey? Acim akan buktikan. Acim akan kerja baik-baik. Acim tak akan masuk lagi. Hai, baby bubu. Macam mana you puasa kat Sweden? Best. Sini winter. Masa siang dia pun pendek. Jadi, I puasa pun sekejap je. Wah, bestnya. Jealous I. Baby, kawan I dah jumpa you. Oh, sekarang ni I dengan Muna tengah tunggu kawan you. Okey, Bi. Apa-apa you nak tanya tentang Ramadan, you tanya kawan I. You lupakanlah si Muna tu. Ah, hello. Ah, baby, kawan you dah sampai. I got to go, okey? Love you, baby. Bye-bye. I love you too. Hi. Hello. Faris ke? Okey, dekat sini buletin buat kita untuk Persatuan Jana. Kalau you nak tengok program, it's all sinilah. Eh? So inilah punya bangunan kita. Kecil je kan. Eh, Umi. Umi ingat Ali tak nak datang sini lagi. Umi, kenalkan ni Vicky dan Hi, I'm Muna the influencer. Hashtag Muna not Mina. Cik kenal dengan you. Cik selalu tengok video-video you tau. Cik besar hatilah you all sudi datang ke Persatuan Jana. Apa kata cik cadangkan you all tengok program-program yang kita ada. Supaya you all pun lebih kenal dengan Persatuan Jana. Semua tu kan cik yang buat sendiri. Wow, hebat cik. I know right. Mari Vicky. Nik kena layan diorang tu baik-baik tau. Ajak diorang get aktif dengan Persatuan Jana. Umi sukalah golongan muda beramai-ramai kat sini. Mi, kalau Umi nak tahu, Vicky tu saudara baru. Oh, alhamdulillah syukur. Lagilah dia patut aktif dengan Persatuan Jana. Umi nak kita lebih progresif. Buka pintu untuk golongan muda dan saudara baru. Ha. Abi tu nak ke Mi? Dia kan old fashion. Abi, you tahulah ini macam mana Umi nak pujuk dia. Yang penting golongan muda dan saudara baru ni kita buat program khas untuk diorang kan. Macam mana dengan orang kuat baru abang tu? Weh, rajin betul. Sejak dia datang, tak nampak dia rehat. Kerja dia, ligat. Abang ingat, abang yang rajin. Sekali dia lagi rajin. Abang
memang rajin buat kerja-kerja persatuan, kan? Kan? Tapi bab kerja-kerja rumah abang. Dahlah. Ayah banyak kerja. Yalah. Apa khabar? Asyik dia. Oh. Mun, nama-nama ni nanti kau kena cek tau. Ah, tak boleh salah ejaan. Okey. Wow. Bagus eh persatuan ni. Bagi dia peluang. Bagi dia peluang? Ah. Dia siapa? Kalau puan nak tahu, dia tu ex-convict. Rio, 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 Rio. Berapa banyak Rio dah. Eh, apa yang Rio ni eh? Entah, tak tahulah. Rio Ramadan lah! Nama aku Hashim Amin. Aku dipandang mulia. Pula Hashim Bakar yang tak sempurna. Kasihan di bulan puasa yang kita cari pahala. Tapi banyaklah cubaannya di antara kita. Saksikan kami, yo yo.